yo. Abang, jangan lupa tau beli bahan napok dekat ikon sale macam saya pesan tadi. Save sikit, duit beli dekat sana. Baik, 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 baik. Ini saja kecik. Sorry, sorry. Berapa tadi? RM50.60. Murah ke? Like seriously? Ya, Encik. Di Econ Safe, hari-hari harga kami rendah. Boleh bandingkan harga kami. Ya ke? Okey, memandangkan Cik kerja kat Econ Safe, boleh tak saya save nombor Cik? Orang suruh sedik, habiskan nombor perempuan lain. Pasal apa? Bagaimana lama sangat? Hamil. Kejap, kejap. Nak bayar.